Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, mantap. Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu.
Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Delman Kapi. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Delman Kapi. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mantap men.
Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu.
Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik. Delman
Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Delman Kapi. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Delman Kapi. Delman Kapi. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Delman Kapi. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Delman Kapi.
Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap Mel. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee.
Delman Kapi. Yuhuu. Delman Coffee. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik.
Yuhu. Delman Coffee Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Delman Coffee. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mantap men. Delman Coffee. Delman Coffee. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mantap men. Delman Coffee. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mantap men. Delman Coffee.
Delman Coffee. Delman Coffee. Delman Coffee. Delman Coffee. Delman Coffee.
Yuhu. Teresa aku tut siapa tak turut ke Bandung, Surabaya. Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawan goyang naik. Keretaku tak terhilang. Delman Coffee, mantap men.
kopi. Asik. Delman kopi. Yuhuu. Delman kopi. Mantap men. Delman kopi. Asik. Delman kopi. Yuhuu. Delman kopi. Mantap men. Delman kopi. Asik. Delman kopi. Yuhuu.
Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Yuh. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu.
kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Mantap. Delman Kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Yuh. Delman Kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu.
Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, yuh. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu.
Delman Coffee, mantap Mel. Delman Coffee, asik. Delman Coffee, yuhuu.
Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu.
Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Yuh. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap, men. Delman Coffee. Asik.
kopi. Asik. Delman kopi. Yuhuu. Delman kopi. Mantap men. Delman kopi. Asik. Delman kopi. Yuhuu. Delman kopi. Mantap men. Delman kopi. Asik. Delman kopi. Yuhuu. Delman kopi. Mantap men. Delman kopi. Asik.
Delman Kapi. Yuhu. Kereta api tut tut tut, siapa nak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik, keretaku tak terhilang. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Asik. Siapa nak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Delman Kapi. Yuhu. Kawanku cepat naik, keretaku tak terhilang. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Siapa nak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik, keretaku tak terhilang. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Kereta api tut tut tut, siapa nak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik, keretaku tak Delman Kapi. terhilang. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Siapa nak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma.
Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Yuh. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu.
Delman Kapi. Yuhu. Kereta api tut tut tut. Siapa nak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak terhilang. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik.
kopi asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men.
Delman Coffee. Kereta api Mel. siapa tak urus ke Bandung, Surabaya. Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawan bergerak naik. Keretaku tak berhenti. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Kereta api tut tut tut. Siapa tak urus ke Bandung, Surabaya. Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawan bergerak naik. Keretaku tak terhilang. Delman Coffee. Mantap Mel. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mantap Mel. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mantap Mel. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mel.
Delman Cafe. Yuhuu. Delman Cafe. Mantap. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Cafe. Yuh. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Cafe. Mewah. Delman Cafe. Asik.
kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Mantap mewah. Delman Kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Mantap mewah. Delman Kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Mantap mewah. Delman Kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Mantap mewah.
kopi asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men.
Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap men.
Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee.
Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, mantap. Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu.
Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, yuh. Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu.
Kopi asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Mantap. Delman Kopi asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Yo. Delman Kopi asik. Delman Kopi. Yuhuu.
Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, yuh. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee,
Kopi asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Delman Kopi asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Yuh. Delman Kopi asik. Delman Kopi. Yuhuu.
kopi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Yuh. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Yuh.
Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men. Delman Coffee asik. Surabaya, bolehlah naik dengan terjemahan.
Delman Kapi. Yuhuu. Kereta api tut tut tut. Siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak Delman Kapi. Mel. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mel. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mel. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mel. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mel.
kopi asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Surabaya, bolehlah naik dengan percuma.
Delman Coffee. Yuhu. Kereta api tut tut tut, siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik, keretaku tak terhilang. Delman Coffee. Mantap men. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mantap men. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mantap men. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Kereta api tut tut tut, siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik, keretaku tak Delman Coffee. terhilang. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mantap men. Delman Coffee. Asik.
Delman Coffee. Delman Coffee. Delman Coffee. Delman Coffee. Delman Coffee.
Delman Kapi. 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 Delman Kapi.
Yuhu. Kereta api tut tut tut, siapa nak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik, keretaku tak Delman Coffee. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mantap men.
Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee,
Kopi asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu.
kopi. Asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Coffee. Delman Coffee. Asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Coffee. Yuh. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee.
Kopi asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi.
Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Yo. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu.
Delman Coffee, mantap Mel. Delman Coffee, asik. Delman Coffee, yuhuu.
Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu.
Mantap Neo. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu.
Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Yuh. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu.
Delman Kapi. Yuhu. Kereta api tut tut tut. Siapa nak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak Delman Kapi. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men.
Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee mantap mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee mantap mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Surabaya, bolehlah naik dengan
Delman Cafe. Yuhu. Kereta api tut tut tut. Siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak terhilang. Delman Cafe. Mantap men. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Yuhu. Delman Cafe. Mantap men. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Yuhu. Delman Cafe. Mantap men. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Yuhu. Delman Cafe. Mantap men. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Yuhu.
kopi. Asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Cafe. Mantap Mel. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Cafe. Mantap Mel. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Cafe. Mantap Mel. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Cafe. Mantap Mel. Delman Cafe. Asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Cafe. Mantap Mel.
Mantap Naik men. kereta api, siapa tak turun ke Bandung, Surabaya. Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik, keretaku tak terhilang. Delman Coffee. Delman Coffee. Yuhu. Kereta api, siapa tak turun ke Bandung, Surabaya. Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik, keretaku tak Delman Coffee. No. Delman Coffee. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Kereta api, No. siapa tak turun ke Bandung, Surabaya. Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik, keretaku tak terhilang. Delman Coffee. Asik.
Yuhuu. Kereta api tut tut tut. Siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan roti mas. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak Tapi Delman Coffee asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. kereta api Mewah. siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan roti mas. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak Delman Coffee asik. Delman Coffee. Yuhuu. kereta api tut tut tut. Siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan roti mas. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak terhilang. Delman Coffee mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee asik. Siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan roti Delman mas. Coffee. Yuhuu. Kawanku cepat naik. Keretaku tak terhilang. Delman Coffee mewah. Delman Coffee asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee
Delman kopi. Mel. Delman kopi. Delman kopi. Yuhuu. Delman kopi. Mel. Delman kopi. Delman kopi. Delman kopi. Yuhuu. Delman kopi. Mel. Delman kopi. Delman kopi. Yuhuu. Delman kopi.
Yuhu. Kereta api tut tut tut. Siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak terhilang. Delman Coffee, mantap mewah.
Tapi asik. Delman Kapi. Yuhuu.
Kopi asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Delman Coffee asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Yuh. Delman Coffee asik. Delman Coffee. Yuhuu.
Kopi asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi.
Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu.
Delman Coffee, mantap Mel. Delman Coffee, asik. Delman Coffee, yuhuu.
Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu.
kopi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mantap. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Yo. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mantap. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mantap. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi.
Delman Coffee, mantap Mel. Delman Coffee, asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap Mel. Delman Coffee, asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap Mel.
Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Yuh. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Delman Coffee. Asik.
Kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Mantap. Delman Kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Wow. Delman Kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Mantap. Delman Kopi. Asik. Delman Kopi. Yuhuu. Delman Kopi. Mantap. Delman Kopi. Asik. Delman
Delman Kapi. Yuhu. Kereta api tut tut tut. Siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak terhilang. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Kereta api tut tut tut. Siapa tak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak Delman Kapi. terhilang. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik.
Delman Kapi. Yuhu. Kereta api tut tut tut. Siapa nak urut ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawan bergerak naik. Keretaku tak terhilang. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhu. Delman Kapi. Mantap men.
kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, mantap men. Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, mantap men. Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, mantap men. Delman Kopi asik. Delman Kopi, yuhuu. Delman Kopi, mantap men.
Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik. Delman Kapi. Yuhuu. Delman Kapi. Mantap men. Delman Kapi. Asik.
Coffee. Yuhuu. Kereta api tut tut tut. Siapa tak turut ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak Delman Coffee. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. kereta api Mewah. siapa tak turut ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak Delman Coffee. terkira. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Kereta api tut tut tut. Siapa tak turut ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak terkira. Delman Coffee. Mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Asik. Siapa tak turut ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Delman Coffee. Yuhuu. Kawanku cepat naik. Keretaku tak terkira. Delman Coffee. Mantap mewah. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap mewah.
Delman Coffee. Kereta api Meo. siapa tak turun ke Bandung, Surabaya. Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak Delman tertinggal. Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Kereta api tut tut tut. Siapa tak turun ke Bandung, Surabaya. Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak tertinggal. Delman Coffee. Mantap Meo. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Mantap Meo. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Mantap Meo. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhu. Delman Coffee. Meo.
Yuhu. Kereta api tut tut tut. Siapa nak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku cepat naik. Keretaku tak terhilang. Delman Coffee, mantap men.
kopi asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, mantap men. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee, yuh. Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu.
Tapi asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Cafe.
Kopi asik. Delman Cafe. Yuhuu. Delman Coffee.
Delman Coffee asik. Delman Coffee, yuhuu. Delman Coffee.
Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu.
kopi. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Mantap. Delman Coffee. Asik. Delman Coffee. Yuhuu. Delman Coffee. Yuh. Delman Coffee.